Selepas membawa pulang tiga mata berharga dari Shah Alam pada perlawanan lepas, skuad The Red Warrior kembali menjalani latihan di Stadium Sultan Mohammad IV bagi menentang Perak pada Sabtu nanti. Kelantan yang berada di kedudukan ke-6 liga perlu mencatat kemenangan dalam menentang Perak pada Sabtu nanti bagi mencabar kedudukan teratas liga. Siap. Siapan tu memang agak rapi lah. Kita harap player-player yang main pada hari Sabtu tu mungkin buat yang terbaik lah untuk pasukan Kelantan. Dan diharap rakan-rakan dah bersedia untuk hadapi Perak. Mungkin kita tak nafikan main di stadium Sultan Mohammad IV. Memang orang tahu main di stadium Mohammad IV memang kita agak luar biasa lah. Berharap main di Kota Baru mungkin kita buat sesuatu lah untuk pasukan Kelantan. Berharap menyokong Kelantan bagi support lah untuk pasukan Kelantan. So berharap pada hari Sabtu ni mungkin buat dia terbaik lah untuk tim Red Warrior. Mampukah skuad kendalian George Boateng menebus kekalahan terhadap Perak pada pusingan pertama liga? Saya Nur Wahidah melaporkan dari Stadium Sultan Mohammad IV, Kota Baru, Kelantan untuk TRW TV.